Hai, selamat petang. Saya Rusdi, technician daripada Hasil Karya. Okey, seperti yang anda lihat, dahulu kita menunjukkan bagaimana mesin aluminium, iron worker dan dia punya lain-lain untuk fungsi. Sekarang, pada hari ini kita akan tunjukkan you semua mesin laser, iaitu laser cutting. Okey, di dalam laser cutting ni terdapat satu cutting head, iaitu cutting head itu berfungsi untuk main lah. Okay, di dalam cutting head tu dia ada nozzle, seramit dan juga lens. Okey, bagi ni nozzle dia ada dua different. Satu adalah double dan satu adalah single. Untuk double biasanya kita gunakan memotong my steel, iaitu besi biasalah. Okey, dia di sini dia ada dua lubang. Okey, function lubang ni adalah untuk meluruskan api laser untuk memotong bahan. Seterusnya kita ada single, nozzle single, iaitu dia satu saja. Okey, biasanya kita gunakan untuk memotong aluminium, stainless steel, galvanized dan lain-lain. Okey. Ini adalah seramit. Okey, seramit ni adalah untuk mengikat nozzle. Seperti yang anda lihat, dia ada thread di sini. Lens dia adalah functionnya untuk protect, iaitu daripada habuk untuk masuk ke dalam cutting head. Di dalam satu cutting head dia mempunyai 4 lens yang berbeza. Okey, di sini kami telah menyediakan barang-barang yang ada dalam cutting head. Okey, kamu boleh lihat di sini. Okey, bagi faktor pemilihan untuk pemotongan jika my steel. Okey, my steel kita bergantung kepada thickness material yang kita hendak potong tu. Okey, contohnya 1 mm, 2 mm dan 3 mm. Kita boleh menggunakan nozzle 1.0D, maksudnya 1.0 double. Okey, apa beza antara 1.0 double dengan 2.0 double? Iaitu saiz lubang di bawah ini. Jika kita menggunakan saiz lubang yang besar, kita akan nampak apabila pemotongan kita punya gap tu untuk pemotongan adalah besar. Okey, dia bergantung kepada kita punya thickness. Jika thickness kita tebal 10 mm, 12 mm, so kita boleh menggunakan nozzle double 2 ataupun nozzle double 3. Ini bergantung juga kepada parameter yang kita telah setting, iaitu kita telah set pada kita punya cutting laser dan juga laser power kita. Seperti mana yang kita tahu, kita mempunyai laser 1000 kW, 2000 kW, 3000 kW, 4000 kW, 6000 kW dan yang paling besar kemungkinan ada 12000 kW dan lain-lain. Okey. Untuk faktor pemilihan pada aluminium, stainless steel, galvanized, copper, kita boleh juga menggunakan nozzle single. Okey, nozzle single ni biasa kita gunakan gas nitrogen ataupun gas high pressure air. Macam yang untuk double, kita biasanya menggunakan oksigen sahaja. Okey, bagi pemotongan stainless steel, kebiasaannya 1.2 ataupun 1.0 sudah mencukupi untuk thickness 1 mm atau 2 mm. Okey, jika thickness kita lebih tebal, sama juga macam kita menggunakan my steel yang lebih tebal, kita akan membesarkan pada nozzle. Contohnya 10 mm, kita boleh gunakan 3.5 single ataupun 4.0 single. Okey, kenapa kita memerlukan nozzle yang seperti gini? Mungkin anda tahu ataupun anda confuse kenapa nak lagi besar. Okey, ini adalah untuk kita bagi kita punya, dia ada satu proses iaitu pacing.
Seperti mana mungkin anda lebih tahu dengan drilling ataupun menebuk lubang. Okey, first dia akan tebuk dan bagi lubang itu tembus, dan seterusnya dia akan potong. Jika anda membuat satu pacing yang tidak tembus, itu boleh merosakkan anda punya cutting head. Okey, daripada segi pemilihan lens. Okey, seperti anda boleh lihat sekarang, okey, ini lens baru. Lens baru ni sangat bersih. Cara memegang lens ini pun ada caranya. Kita tak boleh suka-suka pegang. Okey, cara memegang lens adalah seperti ini. Pegang di bahagian tepi saja. Kenapa? Kerana di hadapan cermin ni adalah dia ada satu kanta, iaitu fungsi dia untuk kita punya cutting head lah. Jika di sini surface ni kotor, kemungkinan kita punya cutting quality tidak cantik ataupun cutting quality kita terus tak terpotong. Okey, lens mempunyai 4 jenis di dalam cutting head. Dia berbeza saiz dan juga berbeza function lah. Okey, seperti yang saya beritahu tadi, di dalam cutting head kita mempunyai 4 jenis lens. Okey, 4 jenis lens antaranya adalah protection lens, itu di bawah sekali, dan kita ada focal lens, kita ada collimation lens dan kita ada upper glass. Dan last sekali kita baru ada tu fiber cable. Fiber cable adalah jantung kepada laser. Sekarang saya akan menunjukkan bagaimana untuk menukar nozzle dan juga seramik pada cutting head nozzle. Cutting head laser. Okey, ini kita punya cutting head. Okay, sekarang kita nak tunjuk bagaimana cara untuk tukar nozzle dan juga seramik. Hanya pusingkan ini. Okey, nozzle. Yang anda dengar sekarang bunyi adalah sensor dia. Okey, ini seramik. Ini ada marking dia. Cara nak masang pun kena ikut ini. Kita tukar seramik pasang ikut yang marking yang tadi. Hanya pusingkan semula sehingga ketat. Dan kita masukkan nozzle yang baru. Okey, selesai. Okey, Hasil Karya bukan sahaja menjual mesin seperti yang anda tahu, tetapi kita juga ada servis team yang hebat dan juga kita punya barang-barang itu spare part yang telah tersedia untuk anda semua jika berlaku kecemasan. Seperti yang anda lihat di belakang saya ini ada satu handle lift. Okey, handle lift ni adalah kita punya sistem untuk menyimpan barang. Okey, jom kita sama-sama melihat apa yang ada saya simpan di sini. Okey, seperti yang saya beritahu tadi, di sini kita ada juga nozzle. Okey, bermacam jenis nozzle yang ada di dalam ni. Kita ada seramik yang telah sedia untuk anda jika berlaku kecemasan, anda ingin menggunakan seramik, tak perlu menunggu lama, hanya call Hasil Karya. Okey, kita pun ada lens-lens yang saya cakap tadi lah. Okey. Ni semua adalah barang untuk kegunaan laser. Ni adalah stick ini untuk mencuci lens. Jika anda tiada, kita ada. Boleh beli dengan kita. Sekarang kita sudah habis untuk laser consumable. Jika anda ada keraguan, boleh hubungi kami Hasil Karya ataupun melayari kita punya website Hasil Karya. Dan juga jangan lupa share dan subscribe. Share kepada kawan-kawan anda untuk mengetahui lebih lanjut tentang laser cutting. Seperti mana anda tahu, kita juga menyediakan mesin laser ataupun menyediakan laser cutting lah. Okey, akan datang kita akan show you bagaimana cara penggunaan laser machine cutting yang betul. Okey, sekian, terima kasih.